A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Eagle. F. Fish. G. Gun. H. Horse. I. Ink pot. J. Jug. K. Key. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Owl. P. Penguin. Q. Whale. R. Rat. S. Ship. T. Tree. U. Umbrella. V. Violin. W. Watermelon. X. X-ray. Y. Yak. Z.
zebra,